Ini berkekalan. Kali ini kita melihat bagaimana persaingan keterusan dalam Moto2 selepas Moto3 aksi ataupun lapan podium berjaya dimiliki oleh Ayugura. Jadi itulah sejarah yang cuma dicerita oleh Ayugura dalam Moto2 ini. Mampukah beliau mengangkat kedudukan ini sambil cuba menghambat kedudukan Raul Fernandez dengan kerasakan atau asakan yang semuanya semakin hebat dilakukan. Jadi kita melihat bagaimana peningkatan dari setiap sektor dilakukan, khususnya di sektor yang pertama. Past lives could never hold me down. Last love is with the wings fire. Semakin mengecilkan laju dan juga semakin I just wanna put somebody to someone.